Salam sejahtera, hari ini 24 Mei bersama saya Aminah Ruben dalam berita terkini TVS. Semua bantuan kebajikan termasuk yang diberikan secara bulanan kepada kumpulan berpendapatan rendah di negeri ini akan terus diagihkan kepada mereka. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Zohri Tun Abang Haji Openg menegaskan bahawa negeri masih mempunyai sumber yang mencukupi dan akan memastikan pemberian bantuan kebajikan ini. Beliau menegaskan bahawa salah satu langkah yang diambil oleh kerajaan negeri untuk mengurangkan beban golongan berpendapatan rendah di negeri ini adalah pengurangan premis tanah baru-baru ini sebanyak 50% untuk skim penempatan semula dan skim pengembangan kampung untuk lot-lot kediaman 13 mata yang berkuat kuasa dari 6 Mei. Beliau menjelaskan dengan mengurangkan kadar premium, pemilik tanah hanya perlu membayar RM2,500 selot berbanding RM5,000 setiap lot sebelum ini. Seramai 132 anak yatim daripada Lembaga Kebajikan Anak-anak Yatim Sarawak Per-Yatim diraikan dalam satu majlis berbuka puasa di sebuah hotel terkemuka di Kuching. Inisiatif Perbananan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC itu bagi memberi keceriaan kepada golongan kurang bernasib baik ini dalam menyambut bulan mulia bersama-sama pemimpin negeri. Pada majlis itu, mereka turut menerima duit raya daripada Ketua Menteri Dato' Petinggi Abang Zohri Tun Openg. Hadir sama isterinya Datin Petinggi Jumani Tuanku Bujang, Menteri Pelancongan Kebudayaan Kesenian Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah serta beberapa tetamu lain. Dalam perkembangan sama, beliau Ketua Menteri Abang Zohri yang mewakili SEDC turut menunaikan pembayaran zakat perniagaan kepada tabung Baitul Mal Sarawak TBS berjumlah RM300,000. Tidak benar ahli perniagaan Tan Sri Bustari Yusof kononnya melarikan diri dikaitkan dengan isu projek lebuh raya Pan Borneo Sarawak seperti tersebar di media sosial. Mantan Menteri Kerja Raya, Datuk Sri Fadilah Yusof yang juga merupakan adik Bustari dalam kenyataan seperti disiarkan utusan Borneo pada Khamis mengesahkan pemilik syarikat lebuh raya Borneo Utara Sendirian Berhad itu masih berada di dalam negara. LBU ialah syarikat rakan pelaksana projek PDP dalam pembinaan lebuh raya Pan Borneo. Beliau yang juga ahli Parlimen Petrajaya dalam kenyataan beliau kepada Akhbar tersebut menganggap ada pihak cuba mewujudkan sentimen dengan menyebar fitnah tersebut. Tan Sri Bustari difitnah secara liar di media sosial mengambil RM4 bilion daripada Kementerian Kewangan dan dikatakan tidak membayar kontraktor dan subkontraktor projek terbabit. Berikut adalah paparan berita terkini TVSarawak.com. Saya Aminah Ruben, terima kasih. Anytime, anywhere.